In a time of darkness and green, it is your light that we need. You came to teach us how to live, Muhammad, ya Rasulullah. You were so caring and kind, your soul was full of love. خير خلق الله صلوا على رسول الله حبيب المصطفى peace be upon the messenger the chosen one. From luxury you turned away. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wahda. Sadaqa wahda. Wa nasara abda. Wa wa'anza jundahu hazamal ahzab wahda. Hadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Yang berbahagia Tuan Imam yang dirahmati oleh Allah dan Yayasan dan seluruh jawatan kuasa madrasah, pimpinan-pimpinan masyarakat, ibu-ibu, bapa-bapa muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah sekalian. Pertama dan selamanya bila sama-sama kita merakamkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang telah dan masih memberikan kepada kita dengan nikmat iman dan nikmat Islam. Alhamdulillah. Insya-Allah pada malam ini kita akan mengimbau kembali tabir sirah perjuangan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berkaitan dengan peristiwa kemuncak pertembungan di antara iman dan kufur. Hingga Allah abadikan peristiwa ini dalam Al-Quran dalam Suratul Ahzab. Peristiwa peperangan Ahzab pada sekalian berlangsung pada bulan Syawal tahun 5 Hijrah. Ia berkaitan dengan kebencian kelompok Yahudi Bani An-Nadir yang dihalau keluar oleh Nabi daripada Madinah pada bulan Rabiul Akhir tahun 4 Hijrah. Dendam mereka sangat menjala-jala. Mampu mereka dihalau keluar pada sekalian. Yang akhirnya mereka merancang satu konspirasi supaya kabilah-kabilah Arab bergabung dengan Yahudi dan kerajaan kafir Mekah untuk menyerang umat Islam di Madinah. Tuan-tuan, di bulan Rabiul Awal tahun 4 Hijrah, Yahudi Bani An-Nadir yang dipimpin oleh Huyai bin Akhtab merancang untuk membunuh Nabi, di mana Huyai cadang kepada pemuda-pemuda Yahudi usung satu batu yang besar naik atas bumbung bangunan dan tunggu Nabi kita lalu nak tolak batu biar jatuh tempat kena kepada Nabi kita yang mulia. Allah Subhanahu Wa Taala tidak membenarkan perancangan jahat Yahudi Bani An-Nadir. Wallahu ya'simuka minan nas, dan Allah akan memelihara kamu daripada gangguan manusia. Nabi akhirnya halau Yahudi Bani An-Nadir keluar daripada Madinah. Mereka degil kata sekalian. Ini bangsa yang sangat keras kepala. Sampai zaman kita lah tuan-tuan, mereka langgar semua perjanjian Konvensyen Geneva. Mereka tak peduli bahasa selamatan BBB. Mereka tak peduli. Degil tuan-tuan. Mereka bunuh Nabi Allah Zakaria AS. Mereka bunuh Nabi Allah Yahya AS. Dan hampir mereka menjadi bunuh Nabi Isa AS. Dan Nabi yang kita cintai banyak. Percubaan dibawa oleh Yahudi untuk bunuh Nabi kita yang mulia tuan-tuan sekalian. Baik. Jadi Nabi tengok degil Yahudi Bani An-Nadir. Maka Nabi tidak ada pilihan. Nabi telah mengajar kepada kita cara untuk bersikap dengan musuh. Nabi kita bersabda, la tatamannaw liqa'al adu fa idza laqitumhum fasbutu. Jangan kamu bercita-cita untuk bertemu dengan musuh. Jika bertemu kena berhadap, kena hadapi. Maka tuan-tuan, Nabi keluarkan tentera Islam untuk kepung penempatan Yahudi Bani An-Nadir. Degil lagi tuan-tuan, degil Yahudi tuan-tuan. Maka Nabi ambil tindakan kedua, suruh tentera Islam tebang pokok-pokok rumah mereka. Sebab tu kalau kita lihat sirah tuan-tuan, Yahudi zaman dulu mereka pilih empat tempat di Tanjung Arab.
Semua tempat ni subur. Sampai sekarang lah, tuan-tuan kata Saudi tempat ni memang tumbuh tanaman. Contoh tuan-tuan di Fida, di Wadi Qura, di Khaibar dan juga di Yathrib. Macam tuan-tuan di Madinah lah. Ada pohon-pohon kurma, tanah sekalian ni, tanah suku bumi, tanah sekalian. Baik, Yahudi, pokok kurma mereka kena tebang. Barulah mereka rasa takut dan akhir tuan-tuan mereka serah diri. Maka Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam jatuhkan hukuman. Semua Yahudi tuan-tuan dihalau keluar daripada Madinah. Mereka dua orang sahaja. Dua orang sahaja di tuan-tuan. Mengapa mereka dilepaskan? Mereka beriman dengan agama yang dibawa oleh Rasul. Tuan-tuan, mudah je tak berdekir yang lain. Tak ada beriman, tak ada sekalian. Sebab tu kita pun kena faham. Kata Syekh Dr. Ismail Amir. Saya pinjam kalam dia. Dan Menteri Palestin. Masa kita bertemu dengan di Gazah, tuan-tuan disebut bahawa kita menentang Yahudi bukan kerana nama Yahudi. Kita menentang Yahudi kerana sifat jahat mereka. Sebab hujat tuan-tuan sekalian, kalangan isteri baginda pun ada Yahudi. Siapa isteri Nabi kita Yahudi? Safiyah binti Uyan bin Akhtab Yahudi, tuan-tuan. Dari kalangan Yahudi pada An-Nadir yang Nabi kahwin selepas peristiwa perang Khaibar. Juga kalangan sahabat-sahabat ada Yahudi, tuan-tuan. Yang terkenal nama Allah bin Salam. Allah bin Salam seorang kitab. Dia ada kitab Taurat, tuan-tuan. Dia tengok. Dan kitab Taurat sebut Rasul akhir zaman nama Ahmad. Ahmad atau Muhammad adalah orang sama Nabi kita. Dengan tanda-tanda kerasulan, tanda-tanda an-nubuah, dia beriman, tuan-tuan. Walaupun dibenci, dipulangkan oleh Yahudi Bani An-Nadir, Bani Qurazah, Bani Qainuqa, Bani Taiman, tapi tetap Allah bin Salam beriman, tuan-tuan. Makna, bukan semua Yahudi, tuan-tuan, tak beriman zaman Nabi. Sampai peringkat jadi isteri baginda. Sampai zaman kita lah, tuan-tuan. Zaman kita, tuan-tuan, biasa baca buku Maryam Jamilah. Maryam Jamilah, kata-kata ni pun hebat. Antara saya dah ulang sebut tuan-tuan, dia kata al-Islam mahjubun bil muslim. Islam itu terhijab dengan orang-orang muslim. Jadi seorang gadis Yahudi yang buat kajian teologi, buat kajian perubahan agama, kajian Quran, ada akhirnya tuan-tuan, dia boleh Islam lah agama yang baik. Dan akhirnya jadi anak angkat kepada almarhum Maulana Maduni, seorang pemikir besar gerakan Islam daripada Pakistan, tuan-tuan. Akhirnya tengok dia pula tulis kitab, tulis buku banyak berkaitan Islam dan tamadun Islam. Ini muslimin dan muslimat. Jadi tuan-tuan sekalian, dihadam mereka keluar daripada Madinah bulan Rabiul Akhir tahun 4 Hijrah. Sebab itulah kalau kita tengok surah Quran tu, surah Al-Hasyr. Surah Al-Hasyr ni turun bulan Rabiul Akhir tahun 4 Hijrah sempena Nabi halau Yahudi Bani Al-Hasyr, maksudnya pengusiran. Pengusiran tuan-tuan sekalian. Baik, akhirnya ke mana mereka pergi? Ke kota Khaibar yang terletak 70 batu ke utara Madinah dan menghala ke arah Syam, tuan-tuan sekalian. Jadi tuan-tuan sekalian, oleh kerana dihalau mereka tak puas hati. Mereka tak puas hati tuan-tuan sekalian. Akhirnya bulan Syawal tahun 5 Hijrah, 20 orang pemimpin Yahudi Bani An-Nadir yang dipimpin oleh Uyan bin Akhtab, mereka pergi ke Mekah. Tujuannya nak buat nak hasut tuan-tuan sekalian. Mereka bertemu dengan Abu Sufyan bin Harb bin Umayyah. Dia beri rencana, dia beri idea tuan-tuan supaya apa? Kafir Mekah ni bergabung dengan kabilah kafir Arab. Satukan kekuatan mereka. Dengan Yahudi pun akan join sekali tuan-tuan. Di mana kabilah Arab seperti Bani Ghatfan, Bani Murrah, Bani Fuzarah, Bani Kinanah dan Yahudi Bani An-Nadir akan ajak Yahudi Bani Qurazah untuk sama-sama perang ni tuan-tuan sekalian. Sebab itu nama perang ni Perang Ahzab. Ahzab bahasa Arab maksudnya pasukan yang bergabung, pasukan yang bersekutu tuan-tuan sekalian. Baik, dengan nama-nama juga digelar apa kandak perang parih tuan-tuan. Mengapa? Semua tuan-tuan tak faham lah kaisan ni. Nah, kita masuk sekolah semua dengan kaisan ni tuan-tuan. Nabi dapat maklumat tu panggil sahabat-sahabat bermusyarat. Mesyuarat tuan-tuan sekalian, ini sifat Nabi kita. Nabi ajak kerja Islam kena buat cara amal jama'i, cara kolektif tuan-tuan. Tanda amal jama'i, kita buat mesyuarat tuan-tuan. Nabi buka cadangan dan Salman Al-Farisi mencadangkan supaya parit atau kubu digali keliling kota Madinah untuk berhadapan dengan tentera musuh yang melipatkan ganda. Dan ini strategi perang bangsa Parsi yang merupakan kuasa besar dunia yang dipimpin oleh Kisra, tanda sekalian. Dan Kisra juga berdaun kepada agama Majusi, agama Subahpi, agama Mazda, orang putih panggil agama Zoroaster, tanda sekalian. Baik, Nabi terima cadangan Salman, maka tentera Islam dihimpunkan. Di mana 10 orang tuan-tuan, assignmentnya tuan-tuan, tugas saya tuan-tuan, gali 40 hasta panjang parit. Tuan-tuan, sirah sebut masa berlaku peristiwa ini, usul kali kubur ataupun ini musim sejuk di Madinah.
Hai tuan-tuan yang biasa ke Madinah fahamlah. Eh Madinah kalau sejuk-sejuk tuan-tuan eh. Ha, kita pergi subuh tu pakai stocking, pakai baju sejuk tuan-tuan sekalian dah. Ha, jadi tuan-tuan sekalian adalah sejuk tuan-tuan sekalian, kurang makanan, kelaparan sahabat-sahabat. Ha, masing-masing kat batu pada buruk tak tahu apa tuan-tuan sekalian. Ha, ni kata kat buruk semua ni tak apa sungguh. Abu Hurairah dia tak tahu apa sangat tuan-tuan. Ha, kat batu setutup pada buruk. Depa bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi tak cakap banyak, Nabi angkat banyak lagi. Dua ketul batu yang diikat pada perut Nabi. Amat Nabi lebih dapat berbanding sahabat-sahabat yang lain. Allah, Allahu Akbar tuan-tuan. Kita tak jumpa. Ha? Kita berjuang pun tak jumpa. Sebab ada begini tuan-tuan. Ha? Kita makan, lalu ya tuan-tuan. Percama lagi buat makan tuan-tuan. Tak, ha? Dia percama. Dari perut percama. Tuan-tuan ada bersungguh. Lepas percama, makan. Lepas kuliah makan, lepas ha, ada makan ceramah kata sekalian. Dah. Ha, itu ustaz-ustaz umur 30 puak borong-borong. Kau rumah panggil Abang Roy kata sekalian. Makan dia tuan-tuan. Eh? Jadi susah sahabat-sahabat. Ya Allah tuan-tuan. Ha, akhirnya tengok apa berlaku mukjizat. Mukjizat berlaku tuan-tuan. Ya, berlaku mukjizat kisah perang azan ni. Ada beberapa mukjizat yang berlaku tuan-tuan sekalian. Ha, kisah bagaimana Jabir bin Abdullah. Jabir, kalau kita ingat mana ni popular banyak riwayat hadis. Ayah dia pertama syahid di medan perang Uhud 7 Syawal hari Sabtu tahun 3 Hijrah, yakni Abdullah bin Haram. Akhirnya orang tak mati syahid tuan-tuan. Jadi tuan-tuan sekalian, Jabir ingat umur dia masih ada seekor kambing dan tepung gandum yang boleh dibuat makanan. Ha, boleh uli buat roti tuan-tuan. Dia pun minta izin Nabi. Berbeza orang beriman dengan orang munafik di Madinah yang dipimpin oleh Abdullah bin Ubay bin Salul. Abdullah bin Ubay bin Salul dan kelompok munafik pada dia balik rumah, dia curi tulang balik siap-siap tuan-tuan. Orang beriman dia buat lapor kat Nabi, beritahu kat Nabi. Baik, rupanya dia balik masuk siap makanan dan tuyuk tangkap. Dia pergi kat Nabi, bisikkan dengan Nabi dan beberapa sahabat yang lain nak ajak ni, tuan-tuan ajak makan. Nabi pun telah puas sangat. Rupa tuan-tuan Nabi panggil, Nabi panggil semua penggali-penggali kubur. Ayo kita ke rumah Jabir, di sana ada makanan. Jabir pucat dah tuan-tuan. Eh, pucat tuan-tuan. Kalau kita bimbang dah. Kita masak 40 orang. Akan mari 4. Ha, mari 1 orang. Ha, jenuh lah aku kedai nasi al-amin kita tuan-tuan. Jadi tuan-tuan sekalian, rupul aku mukjizat. Ha, Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi siang, tahu. Dan makanan Nabi, agihkan kepada semua sahabat-sahabat yang hadir. Rasulullah makan dan pada akhir Jabir makan dengan demi Allah. Aku melihat makanan masih penuh dan ini mukjizat tuan-tuan. Ini kita boleh sanggahlah. Ada satu buku tuan-tuan kalau tuan-tuan baca. Ha? Bagus juga untuk maklumat. Tuan-tuan sedang buku tu hadis atau jawapan kepada pengkritik. Qasim Ahmad tulislah. Jadi saya jawab tu tahun 2005 tuan-tuan sekalian. Boleh tahu tuan-tuan. Qasim tengok dia tak faham dan tasawuf Islam. Ha? Ulum al-hadith dia tak faham. Dia kata Al-Quran, Allah sebut Al-Quran lah mukjizat paling besar. Tetapi dia kata, bagaimana hadis pula menceritakan banyak tanpa mukjizat yang lain. Apa masalahnya tuan-tuan? Peristiwa ni pun banyak mukjizat yang Allah berikan kepada Nabi kita. Bukan Nabi kita saja. Rasul yang lain pun sama. Nabi Musa AS, Nabi Allah Ibrahim tuan-tuan, lawan dengan Raja Namrud bin Kanaan. Banyak Rasul pun dapat mukjizat tuan-tuan sekalian. Nabi kita mukjizat banyak dapat tuan-tuan sekalian. Eh tuan-tuan, Al-Quran memang sebesar-besar mukjizat. Tapi kita tidak menafikan mukjizat yang lain yang Allah beri kepada Nabi kita. Al-Quran kita panggil Al-Huda, Al-Bayan, Al-Nur, Al-Didyan, Al-Tanzil, Al-Kitab, Al-Shifa, Al-Qalam. Banyak nama Al-Quran ni tuan-tuan. Melambangkan ni pun tak boleh hebat lah tuan-tuan sekalian. Baik. Kalau kita panggil Al-Shifa. Al-Shifa ni penyembuh, pengubat tuan-tuan. Tadi saya sebut surah Al-Hasyar yang turun bulan Rabiul Akhir tahun 4 Hijrah. Tengok dua ayat ujung tu. Di ramai dengan tuan-tuan kita, surau kita ekor, kereta kita ekor, balik rumah bilik kita ekor sebagian tuan sekarang. Mudah kena bantu karang. Kita besok bilik ekor tuan sekarang mudah kena bantu karang sebab kita kurang 20 tuan sekarang. Tak, lebih protein pula. Mudah tuan-tuan, ada bantu karang. Ni, ambil air. Tak, ambil air baca surah Al-Hasyar tadi. Baca lau anzalna hazal Quran ada sebab itu kita tiup tuan-tuan, kita minum dengan dia asyifa insyaallah batu karang akan pecah sedikit demi sedikit. Kita buat tuan-tuan. Saya kena tahun 1997 bawa ke PBN. Alhamdulillah amam pecah batu karang tuan-tuan. 3 minggu lepas kawasan doktor kat Terengganu pasien dia mari patut nak operate tak jadi. Sekian tak ada ilah batu karang. Tanya pakcik buat macam mana? Pocok kampung. Dia kata lah doktor jumpa ustaz. Ustaz baca ayat muda lah. Ayat tu lah tuan-tuan. Surat mana ini contoh Quran mukjizat tuan-tuan. Nak ubah penyakit boleh. Nak juang. Quran saya contoh tuan-tuan. 3 minggu lepas di Herbalah Khan Yunis
Ghazah, Jabiliyah, Zaitun di bumi Palestin kita diserang oleh Israel. 9 orang mati syahid dan kita memang tak konsider berkaitan Palestin sebab tiga minggu lepas semua kita sibuk MH370. Ha, saya sebab kawan-kawan di Palestin nak puasa mesin kat kita tahu 9 orang mati syahid. Macam mana tuan-tuan? Beri Al-Qassam, mereka letak di mereka badah-badah tuan-tuan sekalian. Mereka tembok 50 Omer Rocket tembok ke arah Israel tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan sekalian, baik. Mereka tembak drone dan aircraft jatuh tuan-tuan. Macam mana? Mereka guna jatuh komad je. Guna AK-47 lecak ayam ke tuan-tuan. Tahun 48 dulu askar itu lah. Lama dah boleh pakai lagi. Boleh tembak drone tu boleh jatuh macam mana? Ini kisah dia tuan-tuan. Kisah Al-Quran dan Mu'jizat. Kita semua boleh pakai lagi. Boleh pakai Al-Quran dan boleh pakai tuan-tuan. Dia bini tu dia baca apa? Dia baca Surah Al-Anfal ayat 17. Surah Al-Anfal ayat 17 yang Allah turun semasa perang Yaumul Furqan, hari pembeza antara hak dan batil. Jadi perang pada Al-Kubra. Kan mereka bini tuan-tuan mereka baca wa ma ramaita id ramaita walakinallaha rama, dan bukan kamu yang memanah apabila kamu memanah tetapi Allah lah yang memanah. Piu jatuh tuan-tuan. Allahu akbar tuan-tuan. Dah perang mujizat. Sama macam Syekh Hafiz Salamah, dia balik pasir pada kata Bapak Israel itu hak perang Ramadhan tahun 1993, ayat sama tahun 9. Ini saya tunjuk tuan-tuan, contoh Al-Quran mujizat, kita boleh pakai sampai sekarang. Tetapi, jangan jadi macam kasih Ramadhan yang nafikan mujizat. Tak betul tuan-tuan. Tengok tadi tuan-tuan, termasuk mujizat apa? Perang azad ni masuk gali kubur, ada batu yang besar menghalang. Pagi ni, batu tu besar tuan-tuan. Sahabat pernah dekat Nabi. Rasulullah ambil apa macam batu Nabi nak ketuk kali Nabi bertakbir pecah batu tuan-tuan. Batu sangat besar tuan-tuan. Ini contoh mukjizat dalam peristiwa perang Ahzab. Baik tuan-tuan, akhirnya musuh yang bergabung tadi lepaskan Ahzab yang bergabung tuan-tuan, mereka tibulah. Dan apa sikap orang-orang beriman tuan-tuan semua tahu apa sikap orang beriman. Tengok dalam surah Al-Ahzab ayat 22 Allah berfirman walamma ra'al mu'minuna al-ahzab qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluh wa sadaqa Allah wa rasuluh wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Dan apabila orang-orang yang beriman itu melihat tentera Ahzab, maka berkatalah mereka, inilah yang dijanjikan oleh Allah dan Rasulnya, dan benarlah Allah dan Rasulnya, dan tidak menambahkan kepada mereka melainkan keimanan dan kesejahteraan. Sadaqallahul azim tuan-tuan. Syekh Said Qutb rahimahullah dan tafsir fi Zilalul Quran menyebut dinasti Al-Quran, para sahabat ada jalan dakwah di hadan, jalan dakwah diganggu dengan ibtila, dengan mihnah, dengan ujian. Iman mereka semakin menjadi-nyala, semakin mereka makin berkobar-kobar pada sekalian. Baik, ini kisah muslimin dan muslimah sekalian. Bagaimana musuh mereka terkejut tengok parit tuan-tuan sekalian. Nak masuk tak boleh. Macam mana tuan-tuan mereka lepaskan anak panah bertubi-tubi dan 6 orang telah gugur sebagai syuhada. Ada seorang sahabat kanan namanya Sa'd bin Mu'az kena tumpah perut, dia kena panah tuan-tuan. Cedera parah tak boleh sempat kat tangan berdoa. Dia minta doa, dia minta pada Allah supaya Allah banyak sikit yang mulia. Banyak sikit lagi tuan-tuan. Sebab apa? Dia nak nyatakan hukuman pada Yahudi yang khianat, iaitu Yahudi Bani Qurazah. Yahudi Bani Qurazah ni tuan-tuan, mereka masih tingkat dengan Saifah Madinah. Mereka tingkat lagi pengen Nabi, tapi kena khianat tuan-tuan bersama dengan tentera Ahzab. Ini Yahudi tuan-tuan tak akan taat kepada sebarang bentuk perjanjian. Mereka negara pada teruk kena kesat Zahid Mesir tuan-tuan. Lebih 40 macam-macam perjanjian. Kita baca lah Zidam Syam Asyik 1, Zidam Syam Asyik 2, banyak Camp David 1, Camp David 2, Zidam Damai Asyabat. Kira tu 40 lebih tuan-tuan. Semua kena tipu tuan-tuan sekalian. Taklah agak sebab apa tu. Saya pun tak faham lah tuan-tuan sirah dan tunjuk. Mereka tak nak tengok, tak nak ambil ibrah, tak nak ambil pengajaran tuan-tuan sekalian. Tengok tadi Yahudi pada Qurazah dan Sa'd bin Mu'az, Allah perkenankan doa dia tuan-tuan sekalian. Baik, jadi kisah dua orang pemuda musyrikin dan orang ni masing-masing bersairah nak jadi pemuda yang hebat Mekah. Seorang nama Amru bin Amru, seorang nama Ikrimah. Siapa ni Ikrimah tuan-tuan? Anak Datuk Seri Abu Jahat lah tuan-tuan. Ikrimah ni masih telah juga, tapi lewat tahun 8 hijrah. Tapi kena ingat tuan-tuan, dia masuk Islam akan jadi orang hebat. Ikrimah masuk Islam akan jadi orang hebat. Sama dah dia macam Amru Al-As pun sama kisah. Lebih awal lagi Sayyidina Umar Al-Faruq. Hebat juga Khalid Al-Walid.
ni perang ni perang Muntah bulan sekali. Berapa jaman awal di hujung bulan ni? Apa kisah tuan-tuan ni? Tolak pajak perang Muntah. Patah 9 bilah patah pedang Khalil Walid. Siapa Nabi panggil dia? Nabi gelar Saifullah pedang, pedang Allah. Nampak tu Nabi kita berstatus dia rukun fil jahiliyah wa khiyarukum fil Islam idza faqihu, orang tu terpilih terbaik masa jahiliyah, orang tu terpilih terbaik masa Islam idza faqihu, apabila mereka mengetahui. Ah tu lah tuan-tuan, nah, Islam gitu. Oh, zaman kita pun sama dah, jangan ada istimewa orang tuan-tuan tengok orang ahmad ni. Tapi kalau Allah beri hidayah, kadang-kadang kita lebih baik pada kita tuan-tuan sekalian. Nah, hanya muslimin dan muslimat sekalian, bagaimana dua orang yang nampak masuk sebelah pari, mana sebelah kota Madinah, Amru cabar, mana apa lawan Islam untuk lawan tiga kali cabar, tiga kali disambung oleh Sayyidina Ali karramallahu wajhah, seorang pemberani yang juga merupakan anak angkat Nabi yang Nabi gelar sebagai Abu Turab. Dan juga tuan sepupu Nabi, mana adik-beradik dengan Ja'far bin Abu Talib, adik-beradik dengan Ummu Hani, adik-beradik dengan Aqil bin Abu Talib dan sekalian. Baik, jadi muslimi dan muslimah sekalian, senali juga merupakan menantu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kahwin dengan Fatimah, lahir Sayyidina Hasan, lahir Sayyidina Husain dan sekalian. Cabar akhirnya bertahulah Sayyidina Ali dengan Amru bin Abdur, maka ditetap dibunuh Amru. Ikrimah ketakutan tuan-tuan lari, lalu balik keluar pagi, tinggal kuda-kuda tuan-tuan. Sahabat-sahabat dengan Nabi sah gembira, dan mereka bertakbir membesarkan Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ini tuan-tuan kisah yang sangat menarik. Dan bagaimanakah Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kemenangan kepada pejuang-pejuang Islam? Kita baca Quran je lah. Sebab tuan-tuan, kena faham, kita belajar fiqh sirah ni tuan-tuan ialah sebahagian daripada sah ilmu, sah disiplin ilmu Al-Quran. Itu apa dia tuan-tuan sekalian? Asbabun nuzul, sebab turun ayat. Tak sama tuan-tuan, kalau kita bersirah ni, tuan-tuan baca Quran, tapi dia tahu apa sejarah datang belakang ayat tersebut turun. Tapi kalau kita bersirah, oh, ayat ni saya belajar dah kat surah bina seminar. Maksud berkaitan dengan sekian, sekian, sekian. Itu kena belajar fiqh sirah, kena mengaji tuan-tuan sekalian. Kita di Selangor, di Kuala Lumpur, alhamdulillah, seronok tanda sekalian. Di mana-mana surah bagi hidup pengajian. Tapi di kampung tak hidup. Tak hidup muslimin dan muslimat. Saya kalau pasal apa kali, kemarin daripada Terengganu, sebelum Terengganu daripada Lembusang. Lembusang pun ada tuan-tuan, kapit 8 jam saya naik pun, 5 jam naik trek balap tuan-tuan. Dan kita muslim care, tengok. Padang ada yang lebih besar tuan-tuan, padang yang jauh pun muslim 243 orang daripada 1000 nanti lebih penduduk. Padang yang jauh tuan-tuan, tak saya kata jauh tuan-tuan, tak mengaji ni, dekat-dekat kita tak mengaji banyak tuan-tuan. Kalau saya balik macam kata dengan rumah kemarin tuan-tuan, di tahfiz kita tuan-tuan, dengan tahfiz Anur, ada sahabat yang bantu ke tahfiz Anur tuan-tuan, buat kuliah ni hebat-hebat, panggil profesor tu, doktor tu hebat-hebat, tak kau kampung pun tak mengaji tuan-tuan, tak nak. Kau mari kelompok milik kelas, saya patik macam cikgu, doktor daripada kota anu pun datang mari. Sebab kau tengok iklan Facebook, mari. Kau baik kan, alumni universiti. Kalau orang kampung betul, tak mari tuan-tuan. Pelik, tak sebab pelik lah tuan-tuan. Memang begitulah tuan-tuan. Kesan dia tuan-tuan tengok dalam kampung, setiap rumah ada penari pek kuda. Itu di setiap tuan-tuan. Kalau besuk lagi, baik besuk tuan-tuan. Ulu besuk saja tuan. Tak tahu sepidi besuk kata, ulu besuk saja 1000 penari pek kuda. 1000 tuan-tuan. Ini agar pek polis 1000 orang tuan-tuan. Di sebuah fedah, di universiti fedah tenang. Fedah tenang. Masjid dia memang tenang sungguh, tuan-tuan. Tuan-tuan sekalian. Satu rumah fedah tu 5 orang menari kepik kuda. 5 orang, tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan cuba pergi sekarang. Kalau tuan-tuan kata saya bohong, ustaz. Ustaz kena pergi universiti tengok. Ni, poster-poster. Poster camak. Poster DK Barat. DK Karu. Itulah tuan-tuan timbunan mereka. Sebab tu tak pelik. Kan mari ajar repik. Orang ikut tak pelik, tuan-tuan sekalian. Ribu ikut ribu tuan-tuan, ramai. Tuan-tuan tak pernah jahit, tak ada kitab, tak ada kitab tuan-tuan. IP buat muda agama, semayang pakai niat. No, semayang pakai niat tuan-tuan, IP puasa pakai niat, makan sampai terkedara. Nah, makan tak niat. Kena beritahu tuan-tuan, tak boleh orang balik Quran pun besok juga tuan-tuan. Sebab apa? Anak muda orang baik-baik, tuan-tuan nak mengaji tuan-tuan. Akhirnya orang pilih, salah pilih guru. Masuk bukit, makan berhenti tuan-tuan, mengaji lebih kaki ilmu makrifat, hakikat tuan-tuan, dikatakan mengaji kulit, akhirnya, boleh isi gila tuan-tuan. Itu balik Quran. Lepas tu tuan-tuan balik Quran. Pakai potong kemaluan balik. Kemana ayah? Potong. Dia kata tuan-tuan. Potong tuan-tuan, Haji Ibrahim nama. Meninggal orang tuan-tuan. Anak sini potong. Kata gila isi juga kat atas kan. Ini, ada kampung tuan-tuan, setiu, besut.
Allahu Akbar. Lepas dari kuliah-kuliah kan kita pergi. Dan misi dakwah tuan sekalian. Tak nak. Marilah ustaz PhD aku mari Mesir. Tak nak kuliah. Dia tetap tuan sekalian. Memang dia pergi kuliah tuan sekalian. Tapi life band tak ada minggu. Dia kira karut tak ada minggu. Jadi budak-budak dia tuan-tuan. Dan pada kecil dia kira lara dan lara tuan sekalian. Allah ada tuan-tuan. Tak ada masalah. Berpulang tuan-tuan. Al-Khamru Umul Khaba'is kata Nabi. Arut itu kejahatan. Takkan lepas minah arut pergi pakcik Yassin kalau sekalian. Oh zina, tak ada apa dah pula. Tak ada apa. Masya Allah. Saya tu Jumaat saya pergi. Pukul 1.42 minit tak boleh mula Jumaat lagi. Tok Bilal duduk kat ujung tu tangan dia macam ni. Dia duduk kira orang dia cukup 40 orang. Tak cukup 40 orang tuan-tuan. Lepas ni 2,000 lebih penduduk. Itu pula pentian. Saya jumpa Timah. Timah kata ustaz. Okey ustaz. Okey. Dia kata ustaz tak lama dah. Ambo sorang dia kata di masjid. Dia sorang tuan-tuan. Dia kata ustaz. Dia kata orang pula ni jahil berdaulat. Jahil berdaulat. Apa dia tuan-tuan? Jahil berdaulat. Dia kata ustaz nama yang terawih ni. Orang kampung mari. Terawih. Dia orang kampung dia sound Timah. Timah. Tak payah baca panjang-panjang lah. Timah baca pun Allah dia kata. Dia buat arah Timah baca pun Allah tuan-tuan. Ini pula pentian. Ada mesti juga tuan dia nak beritahu. Di kampung Ulu tu Ulu tengah ada pun sama duduk buat tuan-tuan. Don Telemong, Don Ajib, Don Telemong nama kampung pelik-pelik. Kampung Tok Imam Lapor. Kampung Tok Imam Lapor tuan-tuan. Kalau Tok Imam Lapor makmu tak buat bulu tuan-tuan. Tak mengaji juga tuan-tuan. Ni kampung-kampung tak mengaji muslimin dan muslimat. Sebab tu sirah kena mengaji. Nak faham Al-Quran kita mari sirah tuan-tuan sekalian. Apa kisah muslimin dan muslimat? Tengok suratul Ahzab ayat 9. Apa firman Allah? Ya ayyuhallazina amanu dhkuru ni'matallahi 'alaikum idh ja'atkum junud farsalna 'alaihim riha wa junudan lam tarauha. Wahai orang-orang yang beriman, ingatlah kamu nikmat Allah pada kamu ketika datang musuh, maka kami mengirimkan kepada mereka ribut taufan, yakni angin kencang, wa junudan lam tarauha, dan tentera-tentera Allah yang tidak nampak, yakni tentera malaikat yang turun membantu pejuang-pejuang Islam. Tuan-tuan, tentera malaikat ni kita baca surah Badar, Yaumul Furqan. Tuan-tuan, bukan sekadar zaman Nabi, zaman sekarang pun kalau cukup prasyarat perjuangan, Allah bantu tuan-tuan. Akan dikasih Palestin masuk operasi Kasli ataupun di pelabasan Harbu Furqan tuan-tuan pada 27 Disember hingga 7 Disember tahun 2008 dan 9 masa sudah 25 minit pagi 60 JF-16 nak lapak turun nak buatkan pek bombing atas Gaza tuan-tuan. Akhir mereka kena naik balik, kena tinggikan kedudukan pesawat tempur mereka. Mengapa tuan-tuan? Itu kisah Hamas. Mereka pintas email daripada Ministry of Defense Israel tuan-tuan. Pilot cerita apa tuan-tuan? Apa? Lembaga putih tinggi macam cawan. Tuan-tuan, lembaga putih tinggi macam cawan. Tinggi tuan silap. Apa benda ni? Kalau zaman saya budak di kampung dulu, hantu kopek lanjut lah tuan-tuan. Berapok dah lari kita. Mana je? Cuma tengok ke hikmah tuan-tuan. Penjualan Islam dia tak nampak ni. Lembaga ni Israel Yahudi nampak tanda sebelah. Hikmah dia kalau penjualan Islam memang tak nampak kan nampak. Tak payah berjual lah kita swasta pada malaikat. Kenapa? Nanti hikmah dia tuan tak? Nak beritahu di Afghanistan pun sama. Ada kawan kita Ustaz Lutfi kan nak pulang kat Syria. Kalau dia tak nak balik kata-kata boleh pergi main pergi. Dan pergi pulang tu tuan sebelah. Kalau kisah ini bagaimana muslimin dan muslimat sekalian. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah sekalian. Bagaimana cerita kalau susah nusri cerita tu masuk tempur di Afghanistan dulu. Tengok tiba-tiba bukit sebelah. Barat tak musuh. Dia mafra tuan gelap. Amna tuan silam. Rupanya malaikat tuan gelap. Mereka tak nampak tapi tentera Rusia yang ditawan tu beritahu mereka nampak. Dia pakai bukit sebelah. Rupanya tengok ni contoh. Nampak orang pakai jubah putih. Dalam kuduk putih tuan silam. Serban warna putih tuan silam. Di Masjid Fatah di Ambon pertengahan tahun 1990 pun sama tuan sekalian. Di mana sepanjang zaman Allah bantu tuan sekalian. Jadi muslimin dan muslimat sekalian, bagaimana ribut tafah ni terbalik tiap-tiap jamaah musyrikin. Mereka tak nak takut dan akhirnya buat musyarat. Musyarat semua kabilah Arab yang bergabung hantar wakil musyarat. Abu Sufyan ambil satu ketetapan, kita balik. Balik ke tempat masing-masing. Dan mereka berpaling tumit kepada medan pertempuran tanda sekalian. Mereka berpaling tumit, mereka mencuba lagi tuan-tuan. Nabi sangat seronok. Nabi naik tempat tinggi. Nabi naik atas batu besar tuan-tuan bertakbir. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wa nasara abda. Wa azza junda. Wa hazabal ahzara bawahda. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Inilah ungkapan-ungkapan yang kita ulang. Dan kita ulang setiap kali sambut raya. Inilah tuan-tuan.
berazab ni lah tuan-tuan sekalian. Kita tak puas ke, tak puasan ke tuan-tuan, kita ulang, kita ulang dah sama 40 tahun kita raya, kita puas sekali tuan, tak boleh. Raya bulan 7 ni, raya puasa, ingat peristiwa yang menurutkan Puan Badak Al-Kubra. Raya haji pula tuan-tuan Puan Ahu. Lepas tu Bir Ma'unah. Bisa Puan Zatul Iqaq. Tuan-tuan sekalian, Perang Tabuk, Perang Muntah, Perang Hunain, Perang Taif, tuan-tuan, Perang Barqah, Perang Bani Qurayzah. Puluhan perang lagi tuan-tuan. Mengapa kita ingat pasal perazab? Mengapa tuan-tuan sekalian? Baik, ulama-ulama sejarah menyebut ibrah peristiwa inilah orang Islam, orang beriman dan Islam ini akan terus dikepung oleh azab di sepanjang zaman. Sepanjang zaman tuan-tuan sekalian. Adalah sebab tu tuan-tuan kita kita ingat balik komemorate memperingati peristiwa azab tuan-tuan sekalian. Patutnya di atas mimbar khutbah raya, khutbah tu konten dia tuan-tuan, isi dia cerita pasal perang azab sepatutnya. Sebab tu kita mereka dia tak faham apa makna daripada kalimah-kalimah kita dibesarkan pada pagi raya. Sebab tu beza tuan-tuan, kadang-kadang bersemayam negara Arab atau di sub kontinen, saya bersemayam di Pakistan, Kashmir, Bangladesh, negara Arab ni tuan-tuan, ni semua intonasi takbir semua dia semangat tuan-tuan. Melainkan ni kita tak jauh ni tuan-tuan, pelik tak jauh kita ni, kita Indonesia, Brunei, Fatah ni tuan-tuan, kumpul budak rock kat tangkap nenek tuan-tuan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, nangis tuan-tuan. Apa hal bro? Orang cerita pasal Islam nak awak nangis apa hal? Memang kita dalam jiwa sentimental, jiwa buah titik poli baru ibarat tingkat tuan-tuan. tuan-tuan sekalian, orang Arab ada semangat sebab mereka faham. Kawan saya nama dia Am Aish Ahmad Najar, ada benda ke rumah tuan-tuan. Dia pertama kali semayang misalnya di Terengganu, saya khutbah di Terengganu. Lepas naik masuk kereta, dia pandang lain macam, dia kata, Syekh, pasal apa rasa pelik orang takbir tempat pelik dia. Saya tak pelik macam mana? Dia semua. Dia cerita lah takbir yang melankolik, yang sedih dan sekalian. Saya di Gaza, tuan-tuan, dia takbir saya semangat. Di orang Arab dah semangat tuan sekalian. Allahu Akbar, Allahu Akbar, semangat tuan sekalian. Sebab mereka faham cerita pasal perang, perang azab tuan sekalian. Lepas tu mimbar Jumaat, mimbar raya sangat penting tuan sekalian. Pernah Allahu Alam, kita tak baca tek jabatan ni, tak apalah kita sebut perang azab. Tapi macam baca tek jabatan agama Islam negara ada pun, biasa tajuk hari raya, biasa apa? Berhati-hati di jalan raya. Statistik pemandangan semua sebut tahun sekian, sekian dan sekian. Boleh, tak salah, tapi jangan tinggalkan pencerahan berkaitan apa langkah kita di pagi raya ni tuan-tuan. Biar ada satu keinsafan bahawa Islam ni sentiasa dikepung oleh musuh. Habis dah kepung oleh musuh, takkan kita ada mutakar idun, takkan ada orang berpuluh tubuh tuan-tuan. Mesti jadi pembenteng kepada agama Allah tuan-tuan. Dia pun azab tak ada lagi kan, Nabi dah akhirnya balik tuan sekian. Balik rumah Nabi dah sangkut baju tulisan Nabi. Malaikat turun, tuan-tuan. Rasulullah kami lekat tak cabut daripada perisai kami. Rupanya satu arahan lagi tuan-tuan ialah perang dengan Yahudi Khianat, yang Yahudi Bani Qurayzah tuan-tuan. Maka Nabi beri arahan kepada semua tentera Islam, kepada sahabat-sahabat tu, pergi kepung perkampungan Yahudi Bani Qurayzah. Tadi termasuk cerita parah nama dia Sa'd bin Mu'az. Sa'd bin Mu'az kalau cerita parah pergi juga disediakan kemah tuan sekalian, melihat ada kemah dia tuan sekalian, dan kepung dah ada sebut 6 hari, ada sebut 9 hari tuan-tuan. Dan daripada kisah ni tuan-tuan faham Yahudi memang mereka penakut, tak pernah menang zaman Nabi tuan-tuan. Tapi banyak macam mana mereka boleh begitu boleh kuat berdua di tengah-tengah ratusan juta bangsa Arab. Mana Arab nemu tuan-tuan sekalian? Contoh lah Kedah tahun 1967 tengok Israel kecil tubuh ni bulan depan berulang tahun balik An-Nakbah Palestin Mei 1948 tuan-tuan sekalian. Berapa tahun An-Nakbah Palestin, petaka Palestin ni tuan-tuan? Tahun 67 tu Israel dia belasah 3 buah negara perang Arab Israel. Dia pukul Syria tuan-tuan, dia lampah, dia ambil Bukit Golan, dia belasah Jordan tuan-tuan, dia ambil West Bank demi barat, dia kalahkan Mesir, dia ambil Sinai tuan-tuan. 6 hari perang 25,000 tetap Arab mati tuan. 25,000 mati, tak ada kekuatan. Arab pegang pada bahasa jenis Arabism, tak ada kekuatan tuan-tuan. Tapi kita nak muncul balik bila boleh menang tuan-tuan, perang Ramadan tahun 73 itu pun dengan pelibatan anggota-anggota ikhwan muslimin, ulama-ulama juga di Mesir tuan-tuan, Syekh Hafiz Salamah, mereka ulama guntur macam Syekh Abdul Hakim, itu terbakar semangat orang Islam campur dengan Mesir, boleh menang ambil balik Sinai tahun 1973.
Bila pula Israel ni kalah tuan-tuan, hak perang 14 November tahun 2012 ingat. Hak mereka serang Ghazah bunuh Syekh Ahmad Jabari tuan-tuan sekalian. Nanti bunuh di mana kemana bin Al-Qassam tuan-tuan sekalian. Nah, akhirnya mereka lihat, balas balik berapa hari tuan-tuan sekalian. Kalah, kalah Israel kalah tuan-tuan sekalian. Mereka penakut. Dah tak dapat info gambar-gambar ada. Apa yang berlaku di Israel tuan-tuan? Tak keluar rumah 8 hari tuan-tuan. Duduk dalam apa? Dalam pusat perlindungan perang ni tuan-tuan sekalian. Takut yang dia takut. Belajar sirah tu dah yang berlaku. Mereka semua kena kepung dan mereka selah diri tuan-tuan. Tengok tuan-tuan sekalian, mereka kena kepung selah diri. Nabi suruh panggil Sa'd bin Mu'az. Sa'd bin Mu'az ni perut dia kena balut, dia cedera parah tuan-tuan. Dia jatuhkan hukuman. Hukuman dia semua yang dewasa lelaki ni pancung di penggalan. Kecuali kanak-kanak, orang tua, wanita diamankan mereka. Nabi kata apalah hukuman daripada Allah dan Rasul. Nabi setuju dia hukuman dijatuhkan oleh Sa'd bin Mu'az tuan-tuan. Masuk balik kemah tuan-tuan, seorang pun tidak sedar, pembalut muka tercabut. Darah keluar dengan banyak dan sekalian kembali ke rahmatullah, ruhnya berkelana ke alam abadi. Cuma kisah hebat Sa'd bin Mu'az, itu arah Allah menggegar langit dengan kembali ruh dia tuan sekalian berpisah daripada jasad tuan sekalian. Ini orang yang hebat sangat telah dalam perjuangan sampai pikat sahabat-sahabat usung tandu jenazah dia tuan-tuan. Usung tandu jenazah tuan-tuan tak rasa berat. Malaikat pun turun untuk usung jenazah dia. Allahu akbar tuan-tuan. Macam kita akad jenazah orang alim tak rasa mana tuan-tuan. Tapi kan ada tok jahil kat tuan-tuan berat. Dah banyaklah pengalaman Allah cerita tuan-tuan hari ni cerita. Tengoklah orang-orang berjuang ni, orang yang ada jasa pada agama mati tuan-tuan. Tengok dulu nampak macam Pak Haji Jaafar kita. Saya pergi bersatu hari Ahad tuan-tuan, tunggu-tunggu zuhur tu orang penuh dah ni tuan. Macam nak solat Jumaat ramai orang tuan-tuan. Siapa dia kubur solat jenazah lagi? Pak ada jasa pada agama tuan-tuan. Tuan zaman orang tak kenal pula Tuhan, dia mulai tak kenal Tuhan, dia kaku baru tuan-tuan. Banyak bantu orang miskin, anak orang miskin tuan-tuan. Kalau tak ada duit belajar ke Mesir, ke Jordan, mana dia ikuti duit, bantu belajar tuan-tuan. Agar kita berdoa-doa, kita puluh ribu orang untuk solat jenazah tuan-tuan. Kalau tak ada jasa pada agama, siapa nak solat jenazah tuan-tuan sekalian? Dah, hari ni tengok tuan-tuan, payahnya muslimin dan muslimat di kampung-kampung. Kali fedah tenang, dia boleh bersyukur, betul tuan-tuan. Kali kematian, tengok, masalah. Nak cari orang urin, makin payah, makin payah. Sekarang ni solat jenazah, sama tak kerti tuan-tuan di kampung. Saya hari tu kuliah di Majlis At-Taqwa ni Bandar Jentik. Majlis At-Taqwa Paluah Jentik tuan-tuan. Lepas Syafi'i dan Ustaz ada kematian di Ulusu. Kena pergi Ustaz Ulu Ustaz terima. Kena pergi lah kita tuan. Jauh masuk tuan-tuan. Saya nak semayang, kita naik. So, ke arah. Dua tiga puluh kan, dua tak puas. Tak semayang. Bui, sabuk pun dah garam. Tak pergi semayang nazar tuan-tuan. Apa payah saya tuan-tuan? Nazar dah tiba yang dua, empat takbir. Dah, empat takbir tu. Lelaki Allah mafillahu warhamhu wa'afihi wa'afu anhu payah apa tuan-tuan datang lagi tak erti tuan-tuan tak erti muslimin dan muslimat kuasa lagi paksa tuan-tuan dia ada sebegini kepuan sedara dia mati dia suat tuan-tuan dia pun ada dia selit cek penuh tuan-tuan dia tak tahu mana dia dengar dia berjamah dengan Allah beru dia rokok rokok tak kena depan tuan-tuan kawan wuih wuih tak rokok mana kerajaan pun tak pun jawab kawan dia kata jawab lagi tanda sekian tak berat muslimin dan musliman tentang budak-budak kampung yang pay muda dengan air ketul tuan-tuan Quran tak dibaca tanda sekian inilah Islam pada hari ini tanda sekian umat Islam pada hari ini tanda sekian dia camur di utara 225 orang pelajar tuan-tuan umur 18 tahun 19 tahun lepas saya ceramah tanda sekian masa refresh masa makan masa minum tu Ustaz Fahidu beritahu, Ustaz saya buat tasmik pelajar 225 orang 100 orang lebih langsung tak pergi baca Quran. Tuan-tuan, separuh langsung tak pergi baca Quran. Tuan-tuan sekalian, separuh langsung tak pergi baca Quran. Lepas tu langsung tak pergi baca. Yang baca salah. Dia baca Alif Lam Mim Ra Al-Mari. Tuan-tuan. Ha, ni saya, kita kerja kita kan masuk universiti, keluar universiti, masuk keluar sekolah. Boleh motivasi. Siapa motivasi? Banyak di majlis amannya, kan sekarang banyak di buat motivasi belajar. Ini telah mudah tentang kata soalan mudah tentang Nabi tak boleh jawab. Tak boleh. Ni, pemerintah asah ni kan ada. Tak Nabi kata, adibu awladakum, hubbi nabiikum, wa hubbi ahli baiti, wa tilawatil Quran. Ajarlah anak-anak kamu, menyintai Nabi kamu. Tuan-tuan sekalian, Nabi pun kata, nak cinta macam mana tuan-tuan? Cinta ahli keluarga Nabi kamu, membaca Al-Quran.
tahun 9. Dah budak-budak kita masuk ceramah Maulid. Awal bulan Rabiul Awal tahun 9. Kalau Muharram itu Rasul, Ramadan itu Quran, Rajab Isra, tuan-tuan. Kalau kita panggil ya. Budak-budak kita assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tak buka tuan-tuan. Ni buka dah main buah-buah macam cak ayam macam kita makan tuan-tuan. Hari setrijinya dengan Galaxy Tab, something Samsung dan sebagainya. Tuan-tuan sebagainya. Nah, ya, mudah saya akan bergerak. Bergerak-gerak tuan-tuan, tanya soalan. Tanya soalan, baru disimpan ilmu dia. Ustaz tanya soalan. Boleh program tuan-tuan. Dia tak lima, orang depan letak dekat lima depan. Dia tempat dalam gila. Anda sekolah tuan-tuan. Kalau tak dekat lima belakang, memang langsung tak dengar. Soalan mudah tanya, adik, bilakah Nabi Muhammad diputerakan? Kamu. Kamu. Tahun 1511 ustaz. Itu pertugi masuk Melaka, Pak. Datang mana ada, tak tanya Pak anak Nabi, tak tahu putih Nabi, tak tahu isteri baginda, tak kenal, tak kenal, tak kenal. Rupa salah sikit je. Adik, apakah minuman kegemaran Syilal Majid? TOS5 ustaz. Oh, tahu kata. Menang AJL, ada lagi lagu. BM Awang Nano, lirik pun dia apa kata. Tapi, Rasulullah, Al-Quran, kita tak guna tuan sekalian. Ni lah, ayo kata. Ni bukan main-main tuan ni, memang sangat serius. Sangat-sangat serius tuan sekalian. Di kampung, tak ada di bandar. Makin kampung, makin teruk sekarang. Makin kampung, makin teruk kata. Sebab itu tak ada pilihan lah. Allah kata, dekat tahfi kita tu. Tahfi anu, tuan-tuan terbantu. Pak kata ni, rumah-rumah sekitar ni, kita nak bagi. Saya lepas kuliah ni, buat kita buat makrasi arak, kami golek, tuan-tuan, tak. Tak bagi, tak nak mengaji. Allah beri kafarah tuan-tuan, boleh kata tiap rumah ni ada penagi, tak ada. Allah beri. Hak paling best, tuan-tuan, jalan masuk tu, ada satu rumah sewa, ni dah tempat dia produce air ketum, tuan-tuan. Air ketum ni, tuan-tuan. Meja panjang sikit, dia panggil dia jual. Dia buku macam air tebu, tuan-tuan. RM5, tuan-tuan. Budak-budak kampung ni, lepas dia boleh beli air ketuk, dia minum. Jadi start tutur. Mula-mula dari depan, bini tuan-tuan. Lepas bini, wikam pula, tantai belakang pula. Willy, wikam, winda tuan-tuan. Tuan-tuan, budak-budak fedah, semua fedah belaga, fedah calok, fedah-fedah tuan-tuan. Dia boleh mutut, tak macam budak KL. Budak KL nak mutut, fufil, oh tak ada tuan-tuan dalam. Like estate tuan-tuan, estate sawit. Dalam fedra ni, helmet tak pakai. Laku tutup, tuan-tuan, baju tak pakai. Berik pun dibuka tuan-tuan, pun dahsyat tuan-tuan. Punya dahsyat muslimin dan muslimat ni. Tak erti gila nyamuk. Orang gila, erti gila nyamuk tuan-tuan. Kawan saya, Ustaz Nazri Daud Kelantan, ada meranti. Kes dia, dia orang gila kawan. Orang gila, dia nak keluar itu rumah dia. Dia ada lah. Dia orang ini meranti. Orang gila berkata, assalamualaikum ustaz, waalaikumsalam. Orang gila ni syarah agama pada Ustaz Nasruddin. Ustaz Nasruddin ngaji Al-Azhar di Mesir. Anu tu guru, tu Haji Daud lagi. Tengok. Dia kata, ustaz, sifat wajib bagi Allah Ta'ala ialah 20. Maka pagi ni, ambo nak piti 20 ya. Kita ada lagi tanda. Ustaz dia kata, kalau tak ni, tak lagi, tak boleh menggunakan kamu. Wakil rakyat kena putus, tak hidup masih payah. Ustaz dia cuba nak deal. Dia kata macam mana kalau ambo pergi separuh. Ambo pergi separuh ya. Boleh? Tak boleh. Ustaz, sebab sifat wajib bagi Allah Ta'ala 20, maka wajib ustaz bagi piti ke ambo ke periak. Ustaz dia pun seluruh baca pergi dia pergi. Mana perut? Ha? 20 lagi. Senyum assalamualaikum balik. Dia kata, ustaz dia kata nasib baik. Dia mari sandar pada sifat wajib bagi Allah Ta'ala 20. Kalau dia mari pagi-pagi ustaz, Asma Al-Husna 99. Habis kata ya. Ini ambo. Kalau gila ini lah, tak 10 ringgit, 20 ringgit. Tiba-tiba anak bahasa kita tahu dia nyawa. Apa makna nyawa? Pertanggungjawaban. Tak gajak kaki anak Adam di pada masyar, sementara ini perkara. Ini masuk mulut kita, tuan-tuan. Harta kita, tuan-tuan. Tak gajak kaki kita, tuan-tuan. Akhirat nanti. Jadi tuan-tuan sekalian, bagaimana muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah sekalian. Itu tadi kisah Sa'd bin Mu'az. Tuan-tuan telah kembali ke rahmatullah dan sekalian. Apa pengajaran? Baik, pertama kita suruh beritahu tuan-tuan. Ni kejahatan Yahudi tadi. Mereka yang memulakan perancangan jahat. Gilang-gilangkan bangsa kata Arab. Penyembah agama Wahdani. Penyembah berhala ni. Gabung dengan Yahudi. Gabung ke Habib Mekah. Sebab itu namanya Perang Ahzab. Pasukan yang bergabung. Pasukan yang bersekutu tuan-tuan. Dan mereka ni sepanjang zaman. Kita lihat, ini apa isu kita. Isu buat demonstrasi Jumaat Bali. Seluruh negara umat Islam buat demonstrasi. Di Perancis pun buat, depan kedutaan. Di London buat,
di EGMC tuan-tuan sekalian. Apa isu? Isu pada 529 orang tokoh dan aktivis ikhwan muslimin tuan-tuan sekalian. Dan dijatuhkan hukuman bunuh tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan cuba cek balik akar peristiwa ni. Cek juga dengan Yahudi juga. Betul lah tuan-tuan. Betul tuan-tuan sekalian. Baik, muslimin dah berkata. Pasal apa Yahudi-Yahudi benci sahaja pada ikhwan? Benci sahaja pada muslim brotherhood tuan-tuan sekalian. Ada sejarah ni kakak. Kalau kita nak kait dengan Ibrah, kita mengaji pada malam ini, tuan-tuan sekalian. Cuma lihat, tuan-tuan sekalian. Muslimin dan Musliman. Lifi Zimni. Ini saya akhirnya saya tarik pada bawah. Biar tuan-tuan faham, macam mana kisah ni? Apa kaitan Yahudi dengan perancangan mereka, malah mereka kepada ikhwan Muslimin? Tadi cerita Yahudi, pertama Nabi ni Yahudi sekarang, tuan-tuan. Tahun 1897, di Basel, Switzerland, 300 orang sarjana Yahudi yang dipimpin oleh Tiyuda Hizab. Mereka tubuh gerakan Zainis. Sekalian, baik. Mereka nak, kita nak balik ke, nak pergi ke Bumi Israq, Bumi Palestin. Yang mereka dakwa, itu ada Haikal Sulaiman. Haikal Sulaiman, tuan-tuan sekalian. Mereka nak pergi situ lah, tuan-tuan sekalian. Jadi, tuan-tuan nak pergi dengan gerakan, tak boleh. Mereka tumpang atas empire besar dunia, empire Pax Britannica. England lah, tuan-tuan. Empire Pax Britannica, tuan-tuan. James Balfour, pemimpin tuan-tuan, akhirnya buat perjanjian Balfour untuk wujud semua negara kepada orang Yahudi. Dan perancangan lain tuan-tuan, mereka serang Khilafah Utsmaniyah. Mereka wujudkan penentang At-Tamaruk tuan-tuan sekalian, iaitu golongan yang untuk Turki muda, Mustafa Kamal tuan-tuan sekalian. Mustafa Kamal, dulu orang belajar tawarikh tahun 70-an, kita sanjulah Mustafa Kamal Atatürk, ke bapa Turki. Saya biasa ke Turki tuan-tuan, program dengan Anur Foundation, Yayasan Anur. Anak muda yang beriman, hak mutadai, bukan jadi baik ni. Sebab Mustafa Kamal, dia sama pun, laknatullah alaih. Begitu tuan-tuan. Begitu sekali, bahawa ini Yahudi dah nama tuan-tuan. Dia dilahirkan di mati, dia buat kacau. Kenapa yang tu digaruh ke Khilafah Utsmaniyah, tuan-tuan sekalian. Lepas tu, tahun 1917, perang yang berlaku di Palestin tuan-tuan sekalian, tentera Britain di bawah kepimpinan Sir Lord Allenby, parlimen tuan-tuan kalahkan tentera Utsmaniyah. Utsmaniyah dia jaga Palestin 600 lebih tuan-tuan. Bukan Palestin lah, sebagai besar dunia Islam memang dia jaga tuan-tuan. Pengaruh cukup besar Khilafah Utsmaniyah. Start zaman Khalifah Osman Ortogu sampai Sultan Abdul Hamid. Jadi tuan-tuan sekalian dah dapat kepada Britain, British, Palestin ni, tuan-tuan, maka berlakulah migrasi orang yang ni pakar bumi. Daripada Rusia, daripada Czechoslovakia, Jermannya, Amerika yang pakar bumi. Dan jatuh pula Khilafah Utsmaniyah pada 3 Mac 1924. Maka ramai pergi, tuan-tuan sekalian. Maka ramai pergi. Dan 4 tahun lepas jatuh Khilafah ni dah, Imam Hasan Al-Banna, tuan-tuan, ditubuh ikhwan Muslimin. Tahun 1924 di Ismailiyah. Al-Banna ni, tuan-tuan, cukup ini, tuan-tuan sekalian. Dia fikir bahawa ikhwan tak boleh berkembang. Nah, selagi mana mereka duduk di Ismailiyah, dia mesti pindah di markah di mana kakak? Di bandar besar, di Kaherah. Di Kaherah, tuan-tuan sekalian. Dan tuan-tuan, kalau tak sedara, mesti itu sendiri, tuan-tuan. Ialah, tuan-tuan kena faham, kita dah baca Quran ni, banyak kisah datang belakang di Mesir. Mesir, tuan-tuan sekalian. Kisah Nabi Yaakob AS, Nabi Musa AS, tuan-tuan sekalian. Nabi, tuan-tuan baca surah Yusuf. Nabi Yusuf kena penjara di Mesir, tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan, pertemuan Nabi Allah Ibrahim AS, dakwah dengan Raja Namrud bin Kanaan. Raja Namrud bin Kanaan, tuan-tuan sekalian. Dibakar, tak terbakar, tuan-tuan sekalian. Dia migrate pergi ke negeri Mesir. Tapi kita lebih terkenal kisah Nabi Allah Ibrahim di Mekah. Yang asal Kaabah dengan anak dia, Nabi Allah Ismail AS. Sebab itu Mesir ni, gelarnya apa dia? Abu Ambiya. Bumi Ambiya. Mesti banyak kisah. Sekali-sekali, mesti juga tuan-tuan sekalian. Jadi, jangan pula lupa. Bukan sekadar bumi Ambiya. Ikon-ikon yang jahat pun. Ikon-ikon jahat, tuan-tuan. Pak Quran ada cerita tu, mesti juga. Fir'aun. Tengok orang dari seminar sebut Fir'aun pun diam. Wah, no, dia berkata, kemarin aku kata tuan-tuan. Fir'aun, laknatullah. Dia tak ada diam, tuan-tuan. Pakat dia Fir'aun, laknatullah. Jangan malu sangat. Fir'aun, laknatullah. Wabarakatuh. Orang kampus saya mesti bimau sangat tuan-tuan. Tuan-tuan sekalian, Muhammad, Qarun, semua mesti tuan-tuan sekalian. Tak usah pelik lah. Kau tengok ekstrim pun mesti ni. Tuan-tuan, tengok pada zaman Abul Futuhat, saya buat Abul Futuhat. Zaman Khalifah kedua Khulafa Ar-Rasyidin, Sayyidina Umar. Dia buka mesti tuan-tuan. Dan kebetulan parlimen Islam hebat-hebat zaman Sayyidina Umar. Pak Nabi panggil Al-Faruq. Sejarah Islam panggil Abul Futuhat, bapa pembukaan. Rasa' bin Abu Waqqah Tawaira, Amru Al-As Tawa Mesir, Abu Ubaidah Amir Al-Jarrah Tawa Syria, Khalid bin Al-Walid Tawa Palestin. Dua kuasa besar dunia tumbang zaman Sayyidina Umar.
Rom yang dipimpin oleh Heraclius ataupun Heraclea tumbang melakukan Yarmuk pada kalah Parsi. Yang dipimpin oleh Kisra tumbang pada Kadisiah. Jadi ambaran ini nanti kamu Mesir tuan-tuan. Dan Mesir jadi jelapan makanan kepada bumi Islam. Ingat zaman Sayyidina Umar ini berlaku reaksi makanan. Wabak tuan-tuan sampai dicatu makanan. Sayyidina Umar tuan-tuan ikat perut. Tapi boleh senyum Amir Mukminin Sayyidina Umar. 4,000 ekor unta yang salah atau belakang dengan makanan. Rupun ni kamu Mesir hantar. Ini jelapan makanan. Dan ini tempat sejarah tapak kerajaan Islam. Kalau kita lihat Mesir lah. Raya Fatimia. Kerajaan Mamluk. Raya Ayubia. Tuan-tuan, Zinkiah. Ini semua Mesir yang tanah silam. Sebab tu kalau tuan-tuan pergi Mesir, sampai sekarang boleh menawak ni. Legasi Islam sampai sekarang boleh tengok tanah silam. Bapak tu Mamluk kat mana. Kalau Assalamualaikum Al-Ayubi kat mana. Tuan-tuan. Hebat Mesir, tuan-tuan. Dia mana kita belajar sejarah Islam ni? Dia empiris. Apa yang empiris? Empirical boleh dibuktikan kewujudan. Dan kalau baca cara Melayu Suratul Salatin, apa ni lagi tuan-tuan? Dia kaya Hang Tuah. Dia kata Hang Tuah boleh menguasai 80 kuasa dunia. Bohong tuan-tuan. British Council tak lagi tuan-tuan. Hang Tuah kata takkan Melayu hilang di dunia. Kumpul Hang Tuah tak ada. Ada di belakang tak ada tuan-tuan. Budak-budak buat main-main tuan-tuan. Dia kata ustaz, Hang Tuah ni ada berapa saudara? Kita tahu Hang Tuah ada 5. Eh salah ustaz, ada 7. Eh 5. Tambah kita pula belajar Hang Tuah, Hang Jebak, Hang Lekir, Hang Kastil, Hang Lekir. Tanya dia balik, dah dua hang lagi, hang apa? Dia jawab, hang tanya, hang bodoh dia kata. Rasa ingat, tak pakai kaki, tuan-tuan. Budak-budak. Jadi muslimin dan musliman. Tuan-tuan, tengok. Universiti Tahun Dunia Al-Azhar Mesir, dalam Raya Fatimiyah. Dan menarik tuan sekalian, ialah pengaruh Mesir kepada dunia Islam. Tuan-tuan kalau baca satu buku, The Modern Egypt. Tulisan Sir Lord Cromwell. Dia bukan governor, jadi British di Mesir. Penuh-penuh di India juga. Sir Lord Cromwell sebut macam mana Mesir memang pengaruh dunia Islam. Bukan sebab ada sekadar Universiti Al-Azhar, pemikiran-pemikiran tuan sekalian. Tengok tuan sekalian ketika berlaku zaman imperialism, penjajahan. Negara umat itu dijajah. Perancis jajah. Dijajah oleh Itali, oleh Belanda, oleh Perancis, oleh Britain tuan sekalian. Maksudnya hanya pahaman pan-Islamism. Penyataan sama daripada akan tuan-tuan ni daripada Mesir. Ulama-ulama Syekh Muhammad Abdul, Syekh Jamal Al-Afghani, Syekh Rashid Ridha dan sekalian. Dan tengok jatuh khilafah mestilah kita ikhwan muslimin. Nak angkat balik khilafah, nak balik tak balik cari di Islam. Yang fikrah berosak sebab apa? Ilmiah, kolonialisme, sekolah dan tuan-tuan ditanam oleh penjajah dari sistem pendidikan. Ikhwan nak buat balik apa itu Islam? Tuan-tuan sekalian, jadi sebab tu kalau kita ingat juga, Ikhwan dia sedar bahaya kepada Palestin, Imam Hasan Al-Banna. Dia memulakan kempen. Kita dah tempoh 10 tahun ni, bawa kacau tuan-tuan, kempen boycott barang jaringan Israel. Tanpa poster dekat surau, banner dekat pintu pagar. Baru 10 tahun, 12 tahun, 15 tahun ni. Ya. Ni tahun awal 30-an, Al-Banna buat dah kempen tuan-tuan. Mengkotaan boycottnya, syarahannya, pertemuannya, buat tulisan, budak tuan-tuan sekalian. Buat dah. Kita kempen pun bermusim, tuan-tuan, sehingga ada razak. Kena serang, semangat dah sekejap. Nuh, bawa depan utama mereka dari Torazak tu. Dapat terlalu, boleh, merok, mari. Mana pemuda tu, takbir Allahu Akbar. Bergetar tu, kita takbir. Korna balik kat bangunan pas bunga tak wajib. Nuh, celah pas bunga pung, buruk tadi. Kita kata, bang, saya dengar ustaz semai kamu kuliah asap-asap ni makan jin. Jadi orang isap okok ni ada balik jin lah, kata ustaz semai kamu. Dia jawab, jin Islam tak apa ustaz. Oh, jawab tak. Kata sekarang kita tahu muslimin dan musliman. Al-Banna ambil pikat bil kuat. Dapat tak makan, dia sebut tak makan. Ambil pikat bil kuat, hantar dia anggota usaha itu masuk ke Palestin. Ada promosi 10,000 lebih ke masuk menantu dia nama Sat Ramadan. Bukan Dr. Sat Ramadan Guti Syriah. Ini Sat Ramadan yang duduk kat Jenewa tu. Apa? Ayah pada Dr. Ramadan. Tuan-tuan, Syekh Al-Basisi. Seorang perakam sejarah yang masuk berjuang dia kita tulis. Bagaimana ikhwan barisan hadapan? Britain sangat malah. Nasrani Yahudi sangat malah pada Ikhwan. Akhirnya, Britain suruh Raja Farouk panggil anggota Ikhwan balik. Balik ke Mesir, semua kena punya puluh ribu. Mulai dari Zaman tahun 48. Al-Banna tak kena tindakan lagi. Rupanya tuan-tuan, 12 Februari tahun 49, Al-Banna mati syahid berdiri di tempat pengantar. Tuan-tuan, Israel tegak tahun 48. Nak beritahu, Ikhwan, akhirnya mengalami pembantaian. Mesti tuan sekalian, berubah jatuh sistem monarki bulan Julai tahun 1952. Pegawai muda tentera Mesir dipimpin oleh Jamal
Aku nasib patah, jatuh customer lagi, naik jadi naji. Ini presiden tamu. Ini transisi lah, dari sama macam Biki Habibie sejak datang. Patah naik. Nah, zaman Rasidi kita satu kat pesaing politiknya, Ikhwan Muslimin. Dia di institusi Ikhwan, kalau dengan sekolah je, masjidnya, kalau dengan banknya, dengan koperasi cukup lekat dengan. Sebab bagi dia kelompok bijak, middle class, kata kelas. Akhirnya, dia buat mass lockdown, tak kapal meramai, Pak Pemimpin semua ada penjara. Ini tahun 50-an ni tuan-tuan. Syekh Fatah Ismail, Syekh Yusuf Al-An, Muslimat Zain Al-Ghazal Jubaili, kalau yang ada dah ni dua orang doktor, Abdul Kadir Audah dengan Syekh Kutub Tuan semua penjara. Akhir gantung sampai mati tahun 9. Duit Islam bantah Syekh Kutub ni kena gantung tuan-tuan. Zaman tuan telegram, mesti tak huli tuan-tuan sebab Syekh Kutub ni. Bukan sembarangan, bukan sepanjang zaman kita rumah Syekh Kutub, orang yang hebat berfikir dulu dia kakak. Tak, buku-buku di mana-mana ada tuan-tuan. Al-adalah fi Islam, social justice in Islam. Itu macam Young Bradley, wartawan yang masuk Islam di UK yang terkenal tu. Rupanya saya baca buku Quran terjemahan Yusuf Ali, dia baca buku The Master, Ma'rifat Tariq terjemahan tuan-tuan. Dia dapat terpenci layak tuan silam. Oh hebat, saya pun tu hebat tuan-tuan. Tak banyak tafsir fizilan. Tulis dalam penjara tu. Tafsir fizilan Quran tulis dalam penjara. Macam mana Buya Hamka kita tulis tafsir Al-Azhar dalam penjara Cipinang, Jakarta. Tengok mana hebat tuan-tuan. Hebat, saya kutuk dia gantung. Dua sebenar Allah tak nak pun. Allah bayar cash pada Mesir, tuan-tuan. Tak kalah Perang Arab Israel tadi. Hilang sinar, tuan-tuan. Tahun 70, tuan-tuan, mati zaman Nasir, Anwar Sadat. Dan Anwar Sadat bebaskan pula, tuan-tuan. Anggota ikhwan daripada penjara sebab nak dapatkan sokongan rakyat. Sebab sedang berlaku kebang kita sekarang, terutama anak-anak muda. Dan akhirnya, Perang Ramadan. Tunggu minta ulama-ulama ikhwan ketika bina masa, paling baik sekali. Pemikir ikhwan yang terkenal macam Dr. Abdul Halim Mahmud Syekh, Dr. Abdul Halim Mahmud Bantan, ulama-ulama yang pilih perang bulan Ramadan. Mengapa Ramadan? Ramadan syahrul jihad. Ramadan bulan jihad. Bulan yang mana punya wadah Al-Kubra ataupun yang memperlukan Fatuh Mekah, pembukaan Fatuh Mekah sebagai operasi perang Tabuk dan Sidang Hijrah. Perang Ain Jalut, lepas tu pula Tariq bin Ziyad tawan. Oh, sepanjang bulan Ramadan. Saya pergi tak ke Malaga yang pergi ke Alhamra, tak pergi tengok tempat sejarah Islam di Spain ni, Masya Allah, memang rujuk tuan-tuan. Sampai sekarang tuan-tuan, bulan Ramadan dia ambil tangan sekarang. Jadi syahrul jihad, bulan jihad, betul sungguh tuan-tuan. Perang tu menang dan boleh ambil balik sinar. Tapi Anwar Sadat, Amerika, Sultan Datang ini perjanjian baru. Kianak pula tuan-tuan, tangkap pula 10,000 pula dalam penjara. 10,000 pula kita tangkap. Termasuk ulama buta, nama Syekh Abdul Hamid Kish. Syekh Abdul Hamid Kish ni tuan-tuan pernah jadi fenomena hebat di bumi Arab. Kalau kata kasi Mekah dalam kau berada, tak sebenarnya ada lagi tuan-tuan. Keset dia ni, di kedai-kedai buku sekitar Mekah tengok. Banyak haram di mana, Syekh Abdul Hamid Kish hebat. Dia ni buta tuan-tuan, buta. Kali Jumaat pukul 1, pukul 9 pagi penuh dalam masjid. Punya fenomena Syekh Abdul Hamid Kish, ulama buta. Dia khutbah tuan-tuan, orang menangis, merah mata-mata. Kita Malaysia merah mata juga, merah mata tidur, dia tajuk khutbah, makanlah buah-buahan tempatan. Nah, orang selalu sedap, tuan-tuan khutbah sedap, dia kata dengan tu. Oh, tuan-tuan, saya dengan khutbah tahun 1998, bulan November, di majlis kayu, tuan-tuan. Saya khutbah dah 17 tahun, tuan-tuan, ada poin muka yang terbaru. Saya ingat saya sudah hasil, khutbah. Tuk khutbah sedap, Alhamdulillahilqa'im. Kita kan sedap dah khutbah, tuan-tuan. Tengok khutbah. Apa tajuk tuan-tuan? Tanamlah semula pokok getah. Tuan-tuan tajuk betul-betul. Allah kata di kampung pernah, tuan-tuan. Di kampung pernah muslim-muslim. Tengok. Kawan saya terkencing hari Jumaat. Terkencing tajuk. Tok Imam tu kata di kampung. Dia baca tulisan Jawi ni. Lepas tu kata Inggeris. Dia mereka tulis. Dapat tu tulis Jawi juga. Saya cek awak jadi pun. Dia Jawi pun. Dalam kurungan dia tak ke umi. Macam inisiatif pun Jawi. Tengok khutbah wajib pernah juga kadang-kadang tak ada ni. Kemudian bracket tu rumi tak sekalian. Kena kampung. Alhamdulillah. Tajuk khutbah kita pada hari ini ialah ancaman dadah kepada generasi muda negara kita. Generasi muda negara kita menggunakan pelbagai jenis dadah. Antaranya jenis Marfu'in. Mofi! Kawah dia terkecil. Terkecil dadah. Khutbah dah lima, nak sedar seti, tulis kejari, zaman tu tulis fakulti, tak imam kampung baca, fakulantai, tanda. Tengah cek contoh, tanda. Oh, bukan, muslim dan muslimat. Ni,
Allah saya tinggal ke Ustaz Semeri, Ustaz Komar ni. Sakit benar. Daripada cikgu ni, saya mengatakan, dia saya lepas imam. Pas imam dalam mahulu lah, dia kata. Tu imam, mari kat kursa kedah nak jimat. Tengok bagaimana mungkin tinggal. Mari akan berkelantan, dia kata, kau sudah. Nak banyak balik, tak bila nak azan dan jimat, dia naik. Dalam rajin dia kata, cara-cara-cara jumpa tiap ketua ramu. Oh ni dah kata. Dengan tak lepas aku, dia kata. Naik, dia kata, kau boleh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, ibu na'matil Islam boleh baca. Habis ketua utama, duduk sebentar antara dua ketua. Kata Ustaz Ismail, dia kata duduk sebelah tu, sama ketua kedua. Dia packing doa, rukun pada. Allahumma fil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat. Ya Allah, ya Tuhan kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, kau panjangkan umur Al-Sultan Yahya Petra. Sultan Yahya mati, sebentar tu cukup rapat. Nak ada apa yang benda lagi, tak ada. Ada politik di kampung, tantan-tantan. Allahu Akbar, tantan. Nak minta tantan, bagaimana saya dah mikir, dia pun kena penjara. Dia kata, apa tantan? Dia kata, sadan. Aku tak ada pada kursi kamu, sadan. Aku buta, kamu pun aku tak nampak. Dia kena penjara, tantan. Sadan, bayar harga yang mahal, tantan. Oktober, tahun 81, tu tengok. Angkat tadi hormat. Perayaan bulan tu, Yom Kippur. Tentu, orang lama-lama ingat. Datuk pun ingat, cerita orang lama ingat. Tahun 81 tu, properti. Dilihat dengan Khalid Istanbul ni ketika dah akad tabi hormat tuan-tuan. Mati sana naik kos tu barang. Ni lah, puluhan ribu main step down. Tak apa ramai-ramai. Kos ni dia ambil 1.3 bilion USD setiap tahun mereka beli tuan-tuan. Dan untuk jaga, dia grafa border tuan-tuan. Jaga ni, bumi, bumi razah tuan-tuan. Razah tu, muslimin dan muslimat. Ingatlah bagaimana tuan-tuan dah 30 tahun mentah, macam mana boleh jatuh kos ni barang. Arab Spring dan di setengah Tunisia atau Merebu Amin. Webinar ini Merebu Amin kalau sekalian. Saya masuk ke Gaza dua zaman. Zaman Hasni dengan zaman Dr. Mahmud Sidi Al-Hafiq tuan-tuan. Allah Dr. Mahmud Sidi hebat tuan-tuan. Nak minta tuan-tuan baik. Apa cerita Yahudi? Dan kita tengok apa yang dibuat oleh Dr. Mahmud Sidi dan Hizbul Huriyah wal Adalah oleh FJP Freedom Justice Party. Yahudi tak akan biar tuan-tuan. Itulah divisi mimpi peranan tu. Perempuan. Sejak Ejen Mozart terbaik, Livi Zemi. Yang merancang casting operation dia lah tuan-tuan. Yang tahun 2008 tu, dia pergi musyarat di Kaherah dengan Hosni Mubarak. Dan minta izin, guna ruang udara mesin, jet masuk akan berdiri, razah dan segala. Livi Zemi, 22 November tahun 2012, dia himpunkan Puan Tamaru di Jordan, musyarat. Lepas balik pada Jordan tu lah, mereka buka war room. Bilik strategi, macam penjata musti di Kaherah tu. Akhirnya tuan-tuan, budak-budak Mesir 90 juta penduduk 1/3 buta huruf. 3 juta buta huruf kan sekilas. Jadi budak-budak bodoh, miskin tuan-tuan, ini nak berupuan 500 genis satu hari, duduk berpun di Tahrir Square. Tuan-tuan sekilas, CNN, Skyport sekali tipu kita. Dia letak gambar TV, ramai gambar falamu, gambar Januari 2011. Rupanya 10,000, 15,000 orang je. Tapi dia kata, ramai macam juta dan sekilas. Akhirnya 3 bulan, 2 tahun lepas jatuh Dr. Mahmud Sidi Al-Hafiz tanda sekalian yang hafal 3 tahun lepas tanda sekalian tak sampai 24 jam Rafah border ditutup. Satu hal lepas tu tuan-tuan terowong, ada 1,000 terowong. Saya dah masuk tuan-tuan, Masya Allah, terowong ni dia kusuh. Kalau bawang ni bawang, kalau baju ni baju. Untuk apa? Untuk tonggeh, dia tak campur tanda sekalian. Masa sangat hebat terowong ni tanda sekalian. Macam mana dia terfatah sisi punah, rosakkan terowong ni tuan-tuan, dia masukkan air, Allah tuan-tuan, berjutaan kubik air tuan-tuan, untuk terowong, apa daripada Gaza tuan-tuan, apa jadi tuan sekalian, susah, dan patutlah tadi ada kaitan dengan Yahudi, sama dengan kita belajar, sirah tadi, Yahudi di belakang tuan-tuan, dan anilah sedikit berkuasa dan secara lebih, insyaAllah dengan kita sama lagi lah tuan-tuan, berkaitan dengan sirah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Semoga kita dapat manfaat kepada penting, tanam. Dan kalau dengan istilah ni, automatiknya tuan-tuan ditandang satu benda. Sayang kat Nabi. Sayang kat Nabi, prasyarat keimanan sebagaimana sabda baginda, la yu'minu ahadukum hatta akun abba ilai bimanihi wa waladihi wa nasi ajma'in. Tidak sempurna iman seseorang kamu itu sehingga aku ini lebih dicintainya daripada dirinya, daripada harta bendanya, daripada anak-anak, daripada bapa semua manusia. Semoga kita dibangkitkan dengan orang yang kita cintai, iaitu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan sekadar itulah tuan-tuan, terima kasih kerana sudi menjadi pendengar yang baik. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
so far from you.